Angkatan Tentera Malaysia ATM menggerakkan asetnya bagi memindahkan 189 calon sijil pelajaran Malaysia SPM yang terjejas banjir di Rantau Panjang pagi 1 Disember. Semua pelajar akan diambil di dua pusat pemindahan sementara PPS iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Rantau Panjang dan Sekolah Kebangsaan SK Gual Tinggi. Calon SPM itu terdiri daripada beberapa sekolah yang terjejas banjir. Operasi yang turut dihadiri kumpulan media itu bermula jam 7 pagi, membabitkan pelbagai aset tentera termasuk 10 trak terdiri daripada 3 tan, 5 tan dan 7 tan. Selain itu, beberapa bot turut dibawa berikutan terdapat laluan yang ditutup kepada semua kenderaan. Operasi ini dijangka selesai jam 3 petang 1 Disember.